saya Cikgu Nur Hafizan. Okey, saya merupakan salah seorang peserta Akademi YouTuber dan saya adalah sukarelawan di Akademi YouTuber. Okey, selama satu tahun, hampir satu tahun saya masuk Akademi YouTuber, telah banyak yang saya pelajari di dalam Akademi YouTuber. Daripada saya bermula dengan kosong subscriber, tak ada channel, so sekarang ni channel saya telah pun meningkat jumlah tontonan kerana saya bersiaran setiap minggu bersama rakan-rakan panitia untuk memberikan kelas-kelas tuition percuma kepada anak-anak murid di luar sana. Okey, dengan harapan apa yang saya kongsikan ini dapat disebar luas di luar sana dan juga harapan saya juga jumlah cikgu-cikgu lain kita joinlah Akademi YouTuber, ramai-ramai lagi menjadi YouTuber supaya kita juga sama-sama boleh sebar luas kita punya pengetahuan ke luar sana. Okey, saya amat-amat mengesyorkan Akademi YouTuber kepada semua guru di luar sana. Silakan Cikgu Jom.